Oke, sekarang tuh pada bulan 7 tuh ada bola promosi di Kampung Budaya. Siapa masuk hanya RM20 sahaja. RM20 saja, murah ya. Sebelum tuh mahal lah, ada dalam 60 lebih lah bagi orang Sarawak. Mungkin Semenanjung tahu lah berapa, maybe nya charge lagi lah. Tapi ke Sarawak hanya masuk RM20 saja. So kena itu on the way pergi ke Kampung Budaya area Santubong Damai. Okay, kita akan angkat macam ni view-nya sebab saya banyak dengan culture Sarawak, Iban, Bidayu. Kita boleh nanggar rumah panjang pas semuanya disediakan kita. Okay. Selama 29 tahun saya diam di Sarawak tu. Itulah kali pertamanya saya pergi masuk ke Kampung Budaya. Selamat tu pergi ke Damai nun, pergi ke Santubong, ya pun mandi ke pantai, jalan-jalan tepi pantai. Kampung Budaya pakai limpah saja, si tahu apa benda yang di dalam Kampung Budaya ya. Dengan kesempatan peluang yang diberi tu kepada saya mau pula rayu-rayu channel di Kampung Budaya. Mau tahu apa benda yang menarik hingga orang Semenanjung, orang luar negara berminat suka berkunjung di saya. Bagi siapa-siapa yang belum pernah pergi area Damai, itulah pemenangannya. Dalam setiap perjalanan pergi ke Damai, nang kacang. Setiap perjalanannya dari area Santubong saya pergi ke Damai, nang jalannya nang sentiasa berteduh di bawah pokok. And sampainya dah kita ke arah Damai, saya akan coba kongsikan dengan kita orang semua perjalanan saya dalam video tu, okay? Hello, hi guys. My name is Arif MD Mak Datuk. Okay, sekarang tu dah sampai dekat ya. Dah sampai dekat area Damai Beach. Belah tu boleh pusing. Belah tu adalah Damai Beach dan bersebelahan tu adalah Kampung Budaya. So nanti dimaksudkan saya Kampung Budaya yang ada di mula promosi diskon hanya RM20 ya. Bagi siapa warga negara, bukan warga negara, orang penduduk Sarawak di situ RM20. Tempatnya dari Kuching pergi situ sik lah, nak madah jauh juga, tapi view-nya boleh pada orang kacak. Dan orang mana-mana nak pergi pantai pun paling terdekat dari Kuching pergi ke Santubong Damai tu. Lautnya view-nya boleh tahan lah. Okay, hope you enjoy. Bukan saya seorang yang pergi, bersama Forest King Family ya. Mereka tu adalah salah satu grup singer, rapper, dan macam-macam gig lah yang melibatkan tentang muzik. Dengan merasa macam tu lah salah satunya cara pakai kami orang meluangkan masa untuk ahli-ahli, relax-relax, chill-chill, untuk menikmati pemandangan yang indah di negeri Kediri itu. Okey, sekarang tu kita dekat kedai makan area Damai Beach. Itu saya tengah order udang penyet. Boleh nanggal lah, udang yang memang fresh dari laut. Bukan setakat nasi ayam penyet je ada situ, udang penyet pun ada je. Okay, ni tu selama habis makan tu buat kita pergi Kampung Budaya, okey? Okay guys, buat sementara tu semadi kita nunggu pukul 2 tu buat ada upacara apa-apa alat muzik yang dimainkan di Kampung Budaya. Sekarang tu saya jalan-jalan dulu, nangga pemandangan yang indah di Damai Beach Santubong. Beach B-E-A-C-H. Sorry ya, English saya si pas gila. Nangga lah, suasana jalan-jalan dulu nangga. Mungkin sih kebanyakan, mungkin sih semua kedai dekat situ buka. Banyak belum buka kali lah, maybe sebab di awal tu time tu petang kali bu ada macam orang kami datang situ lah. Ada seberangan family datang situ piknik apa semua. Okey. Nangga lah. Dulu jalan-jalan ambil angin. Nang nyaman angin ke situ. Patut lah orang putih suka pergi situ. Nyaman rasa. Itu ke dia. Itulah Pantai Damai yang dimaksudkan saya tadi. Sebelum berlaku COVID-19, situ dulu nang banyak orang. Nang sesak situ dulu. Apatah lagi hari Sabtu, hari Minggu. Orang Kuching kita pergi situ pun sebenarnya lejut juga. Situ macam-macam ada juga dulu. Sudah ada
memanah ada, tidak memanggang, memanduk, tidak mandi ke tepi pantai apa semua. Dulu nang ngambo setiap tepi pantai nang macam-macam orang kita nangka. Oke, selama lagi nak dekat pukul 2 kita akan masuk selama lagi lepas tu di kat kampung budaya. Tu pemandangan dekat Damai Beach. Kita orang ada burung kenyalang dah ya. Ini asyik terbang-terbang. Nice. Tenang pesisir. You stupid. Kan pakai khas untuk berjalan lah dari belah tu. Dari sianya jalan, tangga view apa semua. Laut nice. You can see. Nice. Bruh, look at this dude. Wait till you see the. Ya. No, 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 no. Itu adalah pintu depan masuk ke kampung budaya. Kira pintu gerbangnya lah. Macam biasa, SOP tetap dijalankan untuk keselamatan kita diri juga, kesihatan kita diri juga. Nangga itu orang. Tidak fans minta tanda tangan. Tapi sebelah tanda tangannya mau engkah nombor suhu badan lah. Oke. Alhamdulillah kita dah sampai dekat kampung budaya. Itu dah pintu masuk kampung budaya. Kita boleh nanggal lah apa-apa sudah nak akomodasi sedikit lagi untuk semua. Oke, itu saja. Itu adalah bagian craft tangan. Nice. Itu baju ala budaya apa tu? Kabidayu ha? Kan, lanang. Tu ada. Dalam kampung budaya Tok Joa, ada kedai juga tau sih. Kedai yang menjual macam-macam craft tangan yang memang original made from Sarawak. Cheers, nice lah. Time saya masuk dalam kedai tu, nangambang juga mata saya, nanggabang bang tu. Segala produk-produk makanan, hiasan, craft tangan, gelang, rantai, ukiran kayu, sape, ada juga jual dalam tu, nang kacak-kacak. Hasil buatannya nang halus lah, kita boleh nangga. Itu adalah craft tangan yang diperbuat original dari Sarawak. Boleh nangga seni biasa acara macam hari perayaan gawai apa semua, ada tarian apa semua, patutlah boleh dipakai. Nice. Dan saya pun ada beli juga sikit. Mau ketawa. Itu antingnya. Harganya harganya mampu milik lah. Mampu milik. Terus terang boleh harga mampu milik lah. Banyak-banyak barang lah. Barang yang paling saya suka barang yang macam melibatkan hasil anyaman. Sekan jerak juga mun kita beli barang ke situ. Bak kata orang barang rare orang ada. Oke, dalam kampung budaya tu apa selain namanya? Sarawak Cultural Village. Oke, selain nama ya apa tu kampung budaya tu Sarawak Culture Village. Oke, naga di luar macam biasa-biasa je, tapi boleh naga beli apa? Nice. Belakangnya gunung Santubong, ada kolam apa semua. Rumah-rumah yang ala-ala. Alan Darmawan Remix. Traditional pun boleh zoom na. Oh, zoom na. Boleh nangga zoom sikit video. Nang kacak lah. Okay, kita merayo-rayo nangga sini. Saya pun sangka juga luas juga kawasan kampung budaya tu. Bila nangga dari arah luar macam kecil je rupanya.
Oke. Yang kita nangga tuh, itu lah jembatan orang dulu pakai. Nama jembatan itu adalah Bamboo Bridge. Dibuat pada kayu tu lah, kayu bambu. Kita boleh jalan slow-slow pokok. Tapi orang dulu jalan nang macam tu lah jembatannya. Oke, jom kita jalan. Jembatan tu agak panjang sedikit. Membagi si biasa maybe gayat lah, tapi itu okey semua. Don't worry, tahan. Nak sebelum tu bawa mukadimah. Tu lah bawa perjalanan kita akan pergi ke macam-macam bangsa pun jenis rumah. Okey, selamat kita sampai. Jangan wow. Rumah ala-ala jembatan. Rasa mau hidup zaman 40-an 30-an balik. Zaman yang belum ada tenaga elektrik. Bila kita masuk into field rasa macam zaman ala-ala kampung. Macam orang belum ada tenaga elektrik apa semua, pakai pelita apa semua. Udaranya pun sejuk, nyaman. Bunyi burung. Nah, bunyi burung. Ayah lah. Nah, kan. This is area Bidayuh. Okay. Rumah Nun ada rumah baru. Okay, yang kecil tu untuk miring untuk orang Bidayuh. So, yang pun display saya dah lah. Mungkin belum bingkah kapal kah. Tapi tu nang contohlah untuk orang miring untuk Bidayuh pun. Bangsa Bidayuh. Okay? Right. Next. Dan tu adalah rumah miring orang Iban pun. Pakai jaga satu penduduk yang besar macam dalam rumah panjang. Benda tu lah. Saya pun si berani juga nak explain lebih sebab saya si tahu detail juga pasal tu. Okay? Dan kita sampai ke Barok. Mau masuk ke dalam Barok, mau nanggak apa yang ada di dalam tu. Tu lah mistake saya. Kejerun gila, mau berstyle, pakai kasut banyak kali, tak sakit buka tu. Ya, jangan pakai kasut. Kasutnya susah pasang. Ya, kali baik tu. Oh. Wow. Layap saya nangga alat musik tu. Saya pun sempat duk nak nanya pakcik tu apa nama alat musik tu. Tidak ada ni. Macam kosong begini. Oh. Ya talinya pakai bulu. Tadi dia kulitnya sendiri aku angkat. Oh. Dia aku buat dia punya corak ni belum siap. Nang kreatif sidak bangsa tu. Dulu-dulu sidaknya mula alat musik tu. Nang pandai lah orang pada. Dengar bunyi pun macam semula jadi, tak tenang tak dengar. Saya tak lah. Okey, itu adalah salah satu alat musik juga yang menggunakan cengkrang siput. Kita dengar musiknya. Nice. Pakcik sempat padah dengan saya, tu adalah dewa perang. Macam sidak orang dulu, sebelum sidaknya pergi berperang, sidaknya akan berdoa kepada dewa perang tu lah. Tu pakai sidak berami. Perayaan apa-apa sambutan, kira kita anggap sebagai balai raya lah. Macamnya lah. Datuk, tinggi juga rumah tu. Tu adalah Bidayuh Longhouse. Kebanyakan rumah longhouse dulu memang bertapak dekat area tanah tinggi. Macam Bukit Bukau, tepi Gunung Ganang. Tapi viewnya nang nice lah kita nangga. Ada sebab juga kena sidak pun Bidayuh Longhouse nya pun rumah tinggi-tinggi. Yang saya tahu rumah longhouse sidak Bidayuh pun tinggi-tinggi untuk mengelakkan daripada binatang buas pecah masuk macam roboh macamnya lah. Sekarang kok kan
Iban dengan datuk-datuk. Ya. Hah? Jadi sekarang mak pakai dah. Mak pakai yang ni kalau pergi apa? Potong sirih. Potong semak lah, potong semak. Sirihmu. Potong semak. Tok Dragon Master. Jangan master. Sida berbangsa Bidayuh tu ada alat muzik juga, jenis gong pun. Dan gong sidaknya nang banyak lah. Setiap jenis yang nang berlainan bunyi. Yang tak beras. Dalam rumah Bidayuh tu nya 2 tingkat. Dia memang fully kulit kayu. Nampak tak? Tapi sekarang kita buat macam ni. Ambil sikit lah. Dan tu adalah sidaknya yang berbangsa Bidayuh, bekerja di kampung budaya. Cara pemakaian sidaknya sampai masuk surga bagi ya. Seni anyaman. Dan dapat cendera hati daripada orang yang ternama. Itulah cara pemakaian sidak bangsa Bidayuh. Dayung pun okey. Oke guys, tadi kita ngabang ataupun ngabas rumah budaya Bidayuh. Lepas tu kita pergi rumah tradisional Iban pun. Okey. Sudah sampai ke rumah panjang Iban. Saya pun si sabar je mau nangga macam ni rupa originalnya pun sebenarnya. Netok sakit mau nangga. Sebab apa kebanyakan rumah panjang Iban netok banyak dah bersemen. Yang ada pun macam dekat Sibu, agak Tu pedalaman. rumah panjang Iban ke? Rumah panjang long house. Long house. Dia benci tak tangga-tangga tu. Kelak lah kita dah jadi Kementerian Pelancongan, kita tukar eskalator lah. Okey, thank you. Menteri Pelancongan Arif MD. Dan tu adalah tangga legend. Saya suka tangga tu. Dan tangga tu nya dipolah daripada kayu belian. Kat Sarawak je kita boleh cari kayu belian lah. Sudah masuknya saya ke dalam rumah panjang Iban. Macam tu lah suasananya. Ada yang tempat tidur dekat luar tu, dekat kira halaman sidaknya. Dihiasi dengan macam-macam barang antik. Tu kubung pak atas palak tu. Sepanjang perjalanan saya tadi, banyak-banyak barang yang saya nangga. Itulah barang yang paling saya suka nangga. Cara pembuatan craft tangan. So nice, nang halus habis-habisan. Bukan nyaman nak molah barang macam tu. Mau sabar, mau tenang. Kita boleh nangga, nang kaca. Saya suka nangga macam tu. Berapa lama mau siap manik-manik di topi ya? Untuk satu tok dekat 1 bulan lah. Hush. Mau ke Untuk pemulaannya dekat contoh sekaliannya. mau bersabar juga mau lah ya. Ya, mau sabar. Macam lebih kurang macam rumah 2 tingkat lah. Atas tu bilik. So bawah tu untuk ruang tamu. Tu kira dapurnya. Tu dapur masak apa semua. Depa main mantap. Kali je beri ya. Bel lah main sekarang macam kita. Ni yang biasa tempayan. Tempayan Hunter bukan lah. air pakai mula air tuak. Tempayan macam tu. Betul lah. Botol airnya. Nak kena Drunken Master ya.
kata orang dulu, makin besar tempayannya makin bagusnya punya. No. Tempatnya. Rezekinya banyak dong. Aku gitu tahu, baik kita orang. Ya. Pakai Oh, apa nih? ladung. Manong. Ladung. Udah dipanggil ladung. Ah, Pakai orangnya. Apa ya? tok Katanya. Makan sayur-sayur. sayur dah baby. Wih. Siampak. Itu Dah ada pada tidak takut. Itu dulu adalah salah seorang daripada keturunan James Brooke, Prince Charles pernah datang ke situ, datang ke kampung budaya, nangga ke situ. Ya adalah salah satu kebanggaan lah. Dan selepas itu kita akan nangga persembahan dari sidak kru-kru di kampung budaya, sidak penari-penari kebudayaan di kampung budaya akan mula persembahan khas untuk kamu orang semua. Saya pun sabar. Dah tempatnya kawasan sidaknya mula persembahan nang kaca. Tempat dewannya dekat dengan air terjun gi. Aduh, nang mula hati saya makin tenang dengar gi persembahan. Aduh, nang rasa tempat kayangan tu sih. Tempatnya pun strategik lah, nang cun lah. Lagi-lagi mengeluarkan waktu malam hingga persembahan, aduh, makin suka saya. Ada mak. Selamat datang ke Persada Alam ya. Di lokasi ini kami sedang membuat dua persembahan yaitu dari suku kaum Melanau dan suku kaum Rambut. Selesainya kamu nangga persembahan teh, kamu nak rehat-rehat lo kejap dekat situ. Aduh, nang rasa semua jauh daripada tempat tu. Hai guys. Aduh, si spek bila kita dari bila saya tuh masuk kampung budaya tuh memang si spek benda tuh dia kata. Kelak Si kita spek dia nang kata. Boleh nangga slide. Waterfall. Dah ready? Mobil sini. Bang. Banyak-banyak alat musik tradisional. Paling favorite sekali alat musik tradisional yang saya minat tu lah, dinamanya sape. So nice. Bunyinya aduh macam tadi kita dengar lah, persembahan tadi nang tenang. Dan situlah adalah tempat pembuatan alat muzik sape. Seterusnya kita pergi ke rumah bangsa orang Ulu. Rumah sini yang pun tinggi-tinggi juga. Kita akan anggap macam ni rupanya.
Setelah saya masuk ke dalam rumah tuh, aduh, ngerasa aman, tenang, udaranya pun sejuk. Mau kita mau tahu macam ni orang dulu sih perlu pakai aircon. Rumahnya nang sejuk. Dan itu adalah alat pertanian sidak orang dulu, sidak orang ulu dulu. Macam ni sidaknya bercocok tanam, pergi ke hutan, potong pokok, apa semua. Berandanya pun boleh suka saya nangga view-nya. Macam kita kena tu, kebanyakan orang mula tatu semuanya pakai mesin. Dan tu adalah cara tradisional macam ni pola tatu. Sidak orang dulu. Bukan nyamannya. Dari mana? Dari kucing je. Dan sekarang tu saya pergi ke tempat sidaknya molah parang, sidak orang ulu molah parang. Sidak rentap Bukan nyaman nak molah sarung yang berukir-ukir macam tu. Hasil buatannya nang kaca lah. Kayu tas. Apa maksud kayu tas ya bang? Yang maksud kena. Betul lah. Maksudnya memang kayu tas lah. Memang kayu tas. Apa kegunaannya? Kegunaannya adalah untuk menyelak daripada binatang-binatang buas, binatang-binatang berbisa. Ya boleh menjawab. Cara gunanya? Simpan, mbak, tendang di meja. Oh. Bukan. Kayu tas. Kayu tas macam. Kayu hujan panas pada kita Sarawak. Oh, kayu hujan panas. Macam binatang buas apa di hutan bah. Mbak jak jalan kocek apa semua macam ni lah. Mati-mati saya ingat habis berkunjung semua rumah teh. Padahal ada lagi. Dan sekarang tu kita pergi ke rumah bangsa Melanau. Tempat tidaknya pun tinggi juga. Kebanyakan rumah dulu tradisional dekat Sarawak tu kebanyakan tinggi-tinggi lah. Kebanyakan kita nanggap rumah tradisional yang lain di Sarawak tu macam Iban, Bidayu, Mahong Ulu yang menggunakan buloh nak. Tapi rumah Melanau tu yang menggunakan kayu. Tapi saya sih tahu jenis kayu apa. Dan di luar rumahnya, dinding luar rumahnya yang menggunakan kulit pokok kayu. Nang kreatif. Itu adalah rumah Melanau. Oh, memang tinggi ya. Dan lala tu memang kacak lah. Ada berandanya lah. Boleh nangga tangga belakangnya. Tangganya memang belum berani pakai dek, si berani pula pakai sebabnya terlalu tinggi. Kesian. Kita masuk dalam. Kapal. Kebanyakan rumah-rumah tradisional di Sarawak tu memang ada sebab apa sebabnya tinggi.
Macam dekat rumah Bidayuh teh ngelak daripada binatang buas pecah masuk. Tapi rumah Melanau tu apa sebabnya tinggi dan lantainya orang Madah lantainya jarang-jarang nak untuk mengelakkan musuh ataupun senang sedaknya nyerang musuh di atas. Macam sedaknya dapat detek musuh yang kat di bawah, so sedaknya simbah air panas. Macam ya lah. Dan kebanyakan alat-alat sidaknya macam pakai minum, pakai masak semua diperbuat daripada tanah liat. Nang nice, nang kreatif dan yang bagus khasiat lah makanannya. Bahagian dapurnya pun luas. Situ adalah tempat orang bermain gasing, tapi masalahnya time PKP, so sedaknya saya dah buka. Yo, Abi. Rumah Melayu. Dan itu adalah rumah tradisional Melayu. Ini aku, mana ini aku. Itulah saya suka nang gajak. Desainnya nang kaca. Rumah tradisional Melayu dulu memang sekan lari, mesti ada tempat beranda di bahnya. Itu adalah rumah Melayu. Rumah tradisional Melayu dulu. Rumah tradisional Melayu dulu saya pakai paku ke sih. Kita boleh nanya apa benar? Kita dipakai pakainya country dan semua itu rumahnya semua zaman rumah dulu Melayu sih pakai. Dan sudah dari semua. Ini sudah yang namanya uke apa semua tu kan desainnya nang kaca apa semua. Pintu punya Pak pakai uke hiasan penjana dulu sudah pakai cumi. Yang semua pakai kayu. Jenangnya semua pakai kayu. Ya. Kayu. Contoh adat Melayu sedaknya apa semua. Main ada kita ala-ala Zapin lah. Yes. Nasi tu payah buat sabut. Nasi kompos payah buat sabut. Bertali tapi dengan excitednya mau masuk dalam. Itu sih rumah tu dan saya lagi belum masuk tadika lagi dalam 4 ke 3 tahun kah. Tentulah hampir sama dengan rumah nenek saya dulu di kampung Sematan saya. Bang nenek saya tu berbangsa Bugis lah. Itu masih ni pakai dah otomatik ni pakai original tepung kayu. Apa akan bisa aku tu ingat kita ke kampung nang ngacak rumah macam tu. Oh. Bentang. Rumah tu kayu yang dengan serangan batu. Hayo. Kayu ni. Nya pun si pakai paku juga nak. Pakai pasak. Pakai pasak. Ya je. Oh, kumpak kasih dari sini kasih hati kah? Masih naik nak. Dia. Di depan ni. View tu je lah saya sempat ngambil. Tapi nang nice lah rumah tradisional Melayu. Saya diberitahu oleh kawan saya destinasi yang terakhir, rumah yang dikunjungi yang terakhir adalah rumah Cina dulu-dulu. Kira rumah tradisional Cina orang dulu lah. Kita akan langgar, okey? Sawak bilis saya semacam tu. Lantainya pun macam tu juga dulu bah. Rumah dulu, rumah macam ni. Nang mantap ke dak rumah orang Cina dulu-dulu. Kita boleh nangga strukturnya macam ni. Nang macam tu lah rumah orang dulu. Basikal tu pun legend. Zaman Piramli pun ada pakai dalam lakonan. Kau semua busuk-busuk leh. Babuk punya you pun sudah angkal lo. Nak tu kan nak basikal
Kalau saya masuk nama saya pun tukar jadi Abdullah lah, bukan? Ayah Mina, lu sayang sama ngotin tu tukar nama Ahmad Aling bin Abdul Lola. Segala barang-barang yang ada pada dinding di rumah orang Cina tu memang legend lah. Saya suka nangga. Dan saya sekeliling tu pun juga saya pernah pakai gigi dulu. Di rumah saya pernah pakai kelender legend tu. Itu adalah bakul untuk macam orang berjual beli sidak Cina berniaga dulu. Dan itu adalah alat-alatan sidak Cina, gaji pokok, potong rumput, segala barang-barang sidaknya. Bang Prehong. Tok racun rumput. Payung legend tu. Tak apa. Soya tofu. Nah kah? Macam ni kah? Yang pusing yang kalam siam, yang pusing nyapun air Oh, ni banding keluar air kah? Benda basah nak. basah. Kena sih kau nangga cangkul manis. Oh. Beri pulak kau anu jadi air hijau. Oh. Ini apa ya? Guys, kita akan mula ada persembahan yang terakhir. Dan kedua dari Oke, jom kita saksikan guys. Okey, toklah setakat tu sampai tutup je lah rayo-rayo saya dekat kampung budaya ataupun in other names is Sarawak Village Culture Village. Sarawak Culture Village. Ya ja, dan memang happening habis. Mula-mula expectnya kecil je tu sih, tapi tempatnya memang besar, memang best lah. Yang macam-macam kita boleh nangga macam-macam bangsa rumah di dalam Sarawak tu semua ada dekat situ. Pas semua apa nak mercik hawa holiau kakao pela-pela mau. Okey, itu saja. Terima kasih. Thank you. Bye. Terima kasih kepada sahabat-sahabat saya yang sudi mengajak saya untuk pergi ke kampung budaya. Kira saya sebagai anak jati Sarawak dah dapat nyerik lah masuk ke kampung budaya tu. Sebenarnya tu bukan sekadar rayu-rayu channel saya, tapi itu adalah spend time kita bersama dalam Forest King Familia. Si malah fokus dengan kerja gila, fokus dengan lagu je, asal jumpa pula lagu. Dengan cara macam tu lah sebenarnya di mahu saya, pakai kita mengekalkan hubungan dalam family. Si lupa juga terima kasih kepada semua ahli-ahli yang terlibat, tenaga-tenaga pekerja yang bekerja di kampung budaya. Sudi beri explain serba sedikit kepada orang semua. Saya berharap orang dapat lihat video rayu-rayu saya tu. Mun ada salah dan silap saya tu, saya minta maaf dengan 10 jari yang tersusun rapi, disusuli dengan ciuman salam kamu. Dan kerana tu lah saya mau olah video rayu-rayu, mau mempromosikan keindahan dan kecantikan dari diri saya kita tu, dengan pelbagai suku kaum yang still humble dan hidup bersama.